Bang, dekat sini nasi goreng apa je yang ada? Semua ada. Restoran kami menyediakan segala makanan yang pelanggan inginkan dan idamkan. Terbaik. Kalau macam tu, bagi nasi goreng kampung satu. Alright. Ha, nasi goreng kampung tu. Kampung lebih. Minum apa, Kak? Minum apa, eh? Milk ais ada. Teh ais ada. Nescafe ais pun ada. Tapi saya tak nak ais sebab saya terasa semua ni. Kalau macam tu, bagi saya... ais panas lah. Kau ni nak ais suam ke nak ais panas? Kalau nak ais suam, sebut je ais suam. Kalau nak ais panas, cakap je ais panas. Ada serabut kepala aku macam ni, ha? Okey, bang. Nak minum apa? Nescafe ais satu. Nescafe ais satu. Nak pakai? Nasi ayam. Bungkus, eh? Nasi ayam satu bungkus. Air tadi Nescafe minum ke bungkus? Tak adalah. Makan. Okey, tuan. Macam mana? Nak order apa? Bagi saya milo ais satu, tapi tak nak susu. Milo ais satu, tak nak susu. Tapi bang, tak nak ais. Lepas tu, tak nak milo. Tinggalkan ais suam je lah dalam tu. Ya Allah. Apa dosa aku sehingga aku diperlakukan sebegini? Okey, tuan. Nak makan apa? Saya nak tanya, restoran ni ada dapat iktirafan daripada sijil best tak? Bukan apa, sebab restoran mana yang ada sijil best ni dijamin sikit kebersihan dia. Of course tuan, restoran kami ni telah pun mendapat pengiktirafan sijil best. Ini adalah inisiatif daripada Kementerian Kesihatan Malaysia untuk premis-premis makanan menyediakan makanan yang lebih bersih, selamat dan sihat. Tuan jangan risau, kami telah pun diberikan taklimat dan telah pun diajar dalam aspek penyediaan makanan yang betul. Tuan tengok, makanan-makanan dalam restoran kami ni semua bertutup. Pekerja ni pula diwajibkan memakai topi dan apron semasa bekerja. Wah, bagus ya. Apa yang bestnya lagi tuan, pihak KKM akan membantu pengguna untuk memilih makanan yang lebih berkhasiat dengan meletakkan jumlah kalori dalam setiap hidangan yang disediakan. Pemantauan untuk sijil best ni memang ketat. Siapa yang lepas dan siapa yang berjaya akan diberikan sijil dan pelekat best. Wah, baguslah. Semoga peniaga lain pun membuka mata dan mengikut contoh restoran ni untuk mendapatkan sijil best. Bagus-bagus. Kalau macam tu, bagi saya nasi goreng USA satu. Special, eh? Sekejap. Yang nasi USA tadi tu, tak nak telur, tak nak daging, tak nak nasi. Nak pinggan je. Mak, ampunkan saya, Mak. Disebabkan dosa saya dengan Mak. Ada orang order pinggan je hari ni, Mak. Ampun, saya terseksa.